Oke guys, selamat petang guys. So kami nama dah dengan kita. Ada dua pokok tu nak. Daripada dulu lagi pokok tu sampai ni tu. Nang tempat burung tidur aja. DTL tu. Pokok tu depan pertama komplek tu guys. Depan pertama komplek di Togo tu. Tu orang macam dengan kita itu nang tempat burung tu berteduh malam-malam. Mau kita jalan debah tu nak. Kita tu biasa waktu tu lah. Melambat sikit kena berak burung. Melambat sikit kena berak burung. Kita lalu debah ya. Baya mau lalu debah ya. Waktu petang tu. Mau laju. Pokok ya ada juga pokok sebelah tu depan sogo tu pokok-pokok depan sogo tu nah, sama juga waktu maghrib nang di sini lah apa nama burung lah pokok-pokok tu lah tempatnya tidur cantuk YL guys waktu petang nah suasana di KL waktu petang lo di depan Sogo lo cantuk lah suasana ya nih tidak main music tuh tiada kah hari hujan nak ya si naik mau narisi hujan dek main tak ya